Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Apa khabar seluruh rakyat Malaysia? Kali ini saya ingin berkongsi bagaimana mensejahterakan diri kita, sihatkan diri kita daripada demam, sersema dan batuk. Mudah sahaja. Pertama, 2 sudu minyak zaitun Evo Early Harvest Sihati. 1. 2. 1 sudu besar madu habbatus sauda sihati. Yang ketiga, minyak habbatus sauda sihati 5 kali spray. Campur semua ni dalam satu cawan dan masukkan air, kacau arah lawan jam dan serta selawat tanpa henti hingga semuanya sebati. Minum 1 cawan malam dan 1 cawan siang. InsyaAllah mengafiatkan anda semua. Assalamualaikum.